Okey. Ha. Nampak. Terima kasih Hoz ingatkan. Okey, baik. Assalamualaikum, selamat petang, selamat sejahtera saya ucapkan kepada semua yang bersama saya petang ini. So first thing first, saya nak check. Tadi saya nak check ada suara ke tidak? Tak ada suara. So now saya nak check suara saya jelas ke tidak. Hello, test, test. 1 2 3. Jelas? Okey, jelas. Thank you. Yang kedua, gambar tulisan nampak tak muka saya kat sini? Jelas, nampak. Okey, terima kasih banyak-banyak. Baik. So, selamat datang. Saya nak ucapkan kepada semua untuk sesi Genius at Home bersama saya, Cikgu Aiman, petang ini untuk subjek fizik. Okey, untuk subjek fizik. Baik. Harapan saya kepada semua yang berada di rumah, selamat kembali ke sekolah. Okey, tamat sudah cuti sekolah anda. So macam mana? Rasa sekejap ke, rasa lama ke, rasa best ke, rasa tak ada apa-apa rasa cikgu? Cuti sekolah biasa je. Tengok-tengok hari Isnin, tiba-tiba dah hari Isnin. Sekolah pun dah mula. Ha. Macam mana? Seronok, happy, biasa, sedih ke Monday blues? Okey. Sekejap je sebiasalah tu. Nama pun cuti sekolah. Benda yang best-best lalunya mana akan bertahan lama? Tak adalah. Standard cuti sekolah. Seminggu tu rasa macam 2-3 hari je. Betul tak? Tiba-tiba dah besok sekolah. Ha, korang untung. Tak payah nak gosok baju. Tak payah nak basuh kasut. Tak payah nak kapur. Tak payah nak gunting rambut. Dah boleh masuk kelas. Masuk sekolah. Ha, cuba kalau tinggal balik zaman-zaman sekolah dulu. Sehari sebelum mesti kelam kabut. Cari baju. Basuh. Seminggu tak basuh tu. Ha, seminggu tak basuh. Esok nak sekolah, baru basuh. Baru gosok. Betul? Rasa macam 2 hari. Okeylah, lamalah 2 hari. Tak rasa macam cuti. Baik. Banyak homework tak siap. Okey, so itu on you lah. Ada seminggu cuti. Sepatutnya dah siap. Sepatutnya awak dah bahagi masa. Okey, so next cuti sekolah, cuba jangan buat macam yang before. I mean kalau homework tak siap cuti yang sebelum, next cuti cuba siapkan. Baik, okay? Pesanan sahaja daripada saya ini. Okay? So for those yang baru masuk, selamat datang. Terima kasih sudi meluangkan sedikit masa petang awak bersama saya untuk sesi fizik bersama saya petang ini. Okay? Hai semua. Hai. Semua duduk saya hai. Saya kembali. Yes. Hello. Aiman Fikri. Hai. Okay, so untuk petang ini, saya nak share ataupun saya nak ajar sedikit tentang Form 4. Okay, untuk yang dah Form 5, nak exam, betul. Ingat lagi tak apa yang kita buat tahun lepas yang korang belajar? Ingat lagi tak? Andai kata ingat, bagus. Very good. Andai kata dah tak ingat, dah lupa, jom kita sama-sama ulang kaji. Pada yang Form 4 pun saya yakin semua dah belajar benda ni. Korang dah lepas dah pun bab 3 ini. Nampak saya pun dah tulis Bab 3 kegravitian tingkatan 4 Form 4. Okey? Baik. So tanpa melengahkan masa kita bermula terus boleh tak? Ready tak? Kalau ready tolonglah typekan ready untuk saya sebentar. At least seronok saya dapat tahu ramai yang dah nak mula. Saya pun rasa macam, okey, jom kita start sekarang. Baik. Ready? Okey. Okey, kalau ada apa-apa macam kabur ke, bagi tahu dekat saya. Okey. So, setakat ni saya tengok, saya punya. Okey, ready? Baik. Bismillahirrahmanirrahim. Ayo guys, kita mulakan sesi kita petang. Okey. So, dekat bab 3 kegravitian, kalau awak tengok dekat bahagian last sekali. Okey. Kalau awak tengok dekat bahagian last sekali. Okay, kalau awak tengok mind map, awak ada buat mind map, kita ada 3 bahagian, betul tak? Hukum kegravitian, okay, semester Newton, hukum Kepler, and then dekat bahagian akhir tu, ada tak tulis berkenaan hal lajur lepas? Kalau ikutkan di bahagian last sekali, okay, di bahagian last sekali, hal lajur lepas, selepas laju linear. Okay, so saya tak nak masuk dulu kat sini, saya nak startkan dengan satu cerita dahulu. Saya nak start dengan satu cerita dahulu. Okay, saya nak tanya. Saya rasa semua mesti pernah ke waktu kecil ke, even dah besar ke apa kan?
awak ambil batu atau awak ambil apa-apa barang, objek, awak baling ke atas. Betul. Pernah kan? Awak ambil batu ke, tak kisahlah anything yang ada kat depan mata awak, awak bosan, awak ambil, awak baling ke atas. Saya nak tanya, objek yang awak baling tu, jatuh balik dekat dekat tanah, ke arah awak ataupun awak baling, hilang terus. Awak baling-baling, gaib. Wih, tak ada. Ada super power, superman, kuat. Ha. Jatuh balik, betul tak? Okay. Awak baling apa-apa, dia akan jatuh balik dekat tanah. Elaklah, jangan jatuh ke atas kepala awak. Bahaya, dah baling tu tengok atas. Dia jatuh kat mana. Okay, seperti mana yang awak tahu, dia jatuh balik disebabkan daya tarikan graviti. Okay, daya tarikan graviti. So, kalau fikir logik, awak baling, jatuh balik. Kalau macam tu, macam mana roket boleh berlepas, tak jatuh balik? Boom, roket tu berlepas, naik ke atas, dah tak nampak dah. Hilang tak ke mana. Nak terfikir, tidak. Bagaimana? Adakah daya graviti itu tak wujud? Kan? Adakah graviti ini satu mitos? So, kenapa kita berdiri, tak berterbang, tak terapung? Kan? Ha. So, kalau awak nak compare kan, objek yang awak banding dengan roket yang sedang berlepas naik ke angkasa, ke langit, mana lagi laju? Roket ke barang yang awak baling? Mana yang lagi laju? Roket ke objek yang awak baling? Ya, betul. Roket jelas lagi laju. Walaupun nampak lagi besar, dia lagi laju sebab apa? Ada daya tujah. Maknanya daripada bahan api, pembakaran, dia jadi macam roket. So, pup naik ke atas laju roket. Ya, betul. So, kenapa awak punya objek tak lepas ke angkasa, ke udara juga? Tak fair lah kan? Dua-dua naik ke atas. Kenapa objek saya tak naik ke atas, tak turun balik? Dia naik je. Saya nak macam tu. Ya, kat situlah datangnya sebenarnya. Ini melibatkan dengan kelajuan, hal laju. So, sinilah datang terbitnya, munculnya hal laju lepas. Okay? Hal laju lepas. Apabila awak nak pergi, boom, keluar ke angkasa. So, kita tengok pada definisi. Hal laju minimum yang diperlukan untuk mengatasi tarikan daya graviti. Minimum velocity required, needed. Okay? To overcome the gravitational force. Okay? Macam saya cakap tadi, secara logik, apa-apa kalau awak balik, akan jatuh juga. Sebab apa? Daya tarikan graviti. But what if objek yang awak baling tu, contoh awak Superman. Contoh awak ni Superman. Superman ke Supergirl ke Wonder Woman ke, tak kisah. Awak ada super strength. Awak baling objek yang sama tetapi dengan kelajuan yang amat laju. Okay? Yang amat laju. Di mana apabila sesuatu hal laju tu mencapai, okay, hal laju minimum yang diperlukan untuk apa-apa, anything, objek mengatasi tarikan daya graviti untuk terlepas ke angkasa. Yes, kita memerlukan satu nilai hal laju lepas. So, kenapa hal laju lepas? Hal laju yang diperlukan untuk melepasi, pergi ke angkasa. Baik, so setakat ini faham dengan definisi dia. Okay, hal laju minimum maknanya kenalah laju. Laju yang selaju-lajunya secara logik yang awak fikir. Betul. Roket pun awak tahu laju, selaju-lajunya. Ada certain amount dia untuk mencapai hal laju minimum. Baik, so itu berkenaan dengan definisi. Maksud dia, so semua dah clear. Definisi dia apa. Baik, next saya akan terus pergi kepada, yes, formula. Formula apa yang kita nak guna pakai untuk mengira hal laju lepas ini? Adakah formula nak cari hal laju? Adakah sama di mana V sama dengan S over T? Displacement over time? Okay, tidak. Sebab kali ini kita nak kira benda yang dah nak melepasi, dah
jauh daripada permukaan bumi. Okay, so dia melibatkan, okay, seperti mana yang awak tahu, apabila ada objek lambung atau bergerak di permukaan bumi, dia ada tenaga keupayaan dan juga tenaga kinetik. Betul? Setuju. Baik, so apabila sesuatu objek, okay, dia bergerak naik ke atas. Okay, so sampai satu tahap bila dia berhenti, betul tak, bila awak baling, sebelum dia jatuh ke bawah, objek awak akan berhenti di satu ketinggian. So di situ, kita punya kinetik kita kosong, manakala potensial kita tinggi. Betul. But what if dia tak berhenti dekat situ, dia naik sampai ke atas, which is infinity. Betul tak? Which is dia, nilai dia infinity. Sebab kita nak dia naik ke atas, tak turun-turun, hilang sampai bila-bila. Okay, so apabila, okay, mencecah infinity, hasil tambah tenaga keupayaan dan tenaga kinetik kita akan menjadi kosong. Okay, akan menjadi kosong. Di mana? 1/2 mv², okay, tolak gm, m, okay, jisim bumi, jisim objek per r square. Okay, baik. Okay, di mana dia akan tolak sama dengan kosong. Okay, tak apa, saya tukar. Saya tukar. Okay, di mana tenaga keupayaan, okay, tambah, dia akan jadi, okay, tambah tenaga kinetik akan menjadi kosong. Okay, so apabila awak gantikan dia dengan 1/2 mv² tambahkan tenaga kinetik mendapat, tenaga kinetik 1/2 mv² tenaga keupayaan negatif gmm over r square. Okay, so awak akan dapat kosong, di mana bila diterbitkan, potong, kita akan dapat satu formula untuk hal laju lepas, iaitu B sama dengan GM over R. Betul? GM over R. Okey. G apa? G adalah pemalar kegravitian. M apa? M adalah jisim bumi. Dan R adalah, tadi dah jisim bumi, maknanya jejari bumi. Jejari bumi. Okey, saya akan tulis kat sini. G pemalar kegravitian, okey, M jisim bumi, okey, dan R ialah jejari bumi. Baik. Ini adalah formula untuk hal laju lepas. Ini adalah formula untuk hal laju lepas. Okey. Apa kata kita terus pakai formula ni? Kita terus buat soalan. Boleh tak? Okey, memandangkan dah ada formula, kita terus cuba bagaimana kita nak guna formula ini. Okey? So, contoh soalan, Contoh soalan. Saya ada G, di mana nilai G saya adalah 6.67 darab 10 kuasa negatif 11. Okey? Nm squared. Kg squared. Okay. Kg negatif 2. Baik. So next saya ada jisim bumi. So jisim bumi berapa? Jisim bumi adalah 5.97 darab 10 kuasa 24 kg. Okay. Dan last sekali, R sama dengan 6.37
6.37 darab 10 kuasa 6 meter. Okey. Tiga benda, G, M dan R. Boleh kita terus masukkan dalam formula. Okey, jom terus kita buat. So, B sama dengan G kita adalah 6.67 darab 10 kuasa negatif 1. Okey, darab dengan 5.97 darab 10 kuasa negatif 4. Okey, bahagi berapa? 6.37 darab 10 kuasa 6 square. Okay. Baik, saya faham dan saya yakin masing-masing ada masalah dari segi nak masukkan nilai dekat dalam kalkulator, betul tak? Setiap kali kira mesti dapat jawapan yang macam tak masuk akal. Betul tak? Okey, betul tak? Kan? Okey. Saya bagi satu kemudahan untuk awak untuk tekan dekat kalkulator. Okey, saya bagi satu kemudahan. Siapa yang tahu nak tekan kalkulator macam mana? Ke ada yang saya tahu cikgu tapi rasa cik tak yakin dah. Okey? Kan? Betul. Yes. Okey. So untuk kalkulator, baik. So untuk kalkulator, okey, untuk kalkulator, awak boleh tekankan terus nilai G dalam kalkulator awak tanpa awak tekan 6.67 darab 10 kuasa negatif 11. Okey, so pada yang menggunakan kalkulator putih, okey, pada yang menggunakan kalkulator putih, okey, cuba awak tekan shift 717. Okey, siapa yang ada kalkulator putih, cuba tekan shift 717. Apa keluar dekat kalkulator awak? Shift 717. Apa yang keluar dekat kalkulator awak? Ya, betul. Akan keluar huruf G. Cuba tekan sama dengan. Okey. Cuba tekan sama dengan. Dapat tak sama? 6.67 darab 10 kuasa negatif 11. Itu kalau kalkulator putih. Siapa yang menggunakan kalkulator hitam, jangan risau. Awak tidak ketinggalan. Cuba tekan constant. Okey. Constant 39. Cuba tekan constant 39. Awak akan dapat nilai ataupun huruf yang sama. Okey. Yes. Dah jimat masa nak masuk dalam kalkulator. Okey. Nilai dia dah memang automatik dah. 6.67 darab 10 kuasa negatif 11. Jimat masa, kurang kesilapan. Andai kata awak tekan-tekan, tertinggal kurungan. Salah. Betul tak? Iya, betul. Okey. Cuba kirakan untuk saya. Berapa dapat nilai V kita? Halaju lepas kita, berapa nilai kat sini? Berapa nilai V saya? Awak akan dapat 11,200. Silap. 112,000. Maafkan saya. Okey. Awak akan dapat 112,000. Betul. 112,123. Okey. MS negatif 1. Kalau ikutkan awak akan dapat 118 something. Okey, saya bundarkan terus 112,000 MS negatif 1. Cuba tengok balik, ini adalah jisim bumi. Betul. So ini adalah jejari bumi. Okey, jejari bumi. Now, ini adalah nilai untuk halaju lepas untuk bumi. Okey, halaju lepas
bumi. Laju ke tak laju? Laju ke tak laju? Almost berapa ni? 1, 2, 3, 11.2 kilometer per second. Okay? Awak kira juga tak? Dapat tak sama? Okay? Kalau ada kesilapan daripada nilai ni, bagi tahu saya. Eh? Okay? So, dia memerlukan at least. Okay? At least ini adalah halaju minimum. Okay? So, untuk melepasi bumi, nak pergi ke angkasa, awak kena mencapai halaju ini. Lebih lagi better. Dapat berapa? 7.9 sebentar. Okay, saya pun try buat juga. Shift 717. Okay, darab 5.97. Darab 10 kuasa 24. Okay, bahagi 6.37. Darab 10 kuasa 6. Oh. Baik, berapa? 7.9 1 darab 10 kuasa 3. Okey, okey. Ada kesilapan saya kira mungkin kat sini. Okey? Ada kesilapan. Perasan tak apa yang silap sebenarnya? Perasan tak apa yang silap? Tak ada siapa pun beritahu saya. Saya sahaja bagi salah. Ha. Ini kan formula lajunya. Berapa yang kita tinggal kat sini? Formula ini. Yes. 2. Kita tertinggal dekat sini sebenarnya. 2GM. Ha. Semua lupa. Okay. 2GM. Okay. Darab 2 satu lagi dekat sini. Ha. Nampak? Betul. Semua tak perasan. Semua ikut je. Okay? Kalau saya letak kat sini S over T pun saya rasa semua ikut je. Ha, cuba kira balik. Dapat tak? Dapat tak benda yang sama? Ha, dapat tak benda yang sama? Itu saya pelik. Sepatutnya akan dapat 11,000. Berapa tadi darab? 2. Yes. Now akan dapat 1,118. So, saya, yes, yang tadi itu adalah laju linear. Betul. Okay. So, akan dapat begini. Saya bundarkan je terus supaya dapat 112,000. Okay. So, terbukti ini sangat laju. So, sukarlah untuk kita nak melepasi bumi dengan halaju. Laju ni. Kereta awak paling laju berapa? Kereta awak. Kereta awak paling laju berapa? Meter kat kereta awak. 200 something, dalam range 180 ke 240. Betul tak? Okay. Pernah tak duduk dalam kereta yang mungkin 200 ataupun 220? Laju. Saya pernah rasa. Jangan tanya kenapa boleh laju. Tapi saya pernah rasa laju. Itu pun dah rasa laju. Dah rasa takut kan. Tak ada kereta. Nanti ada kereta. Eh, jangan try, jangan try. Bahaya. Jangan try. Saya ceritakan saja. So, itu pun dah terasa laju. Apatah lagi 112,000. Okey. Baik. Settle pengiraan. Okey. Settle pengiraan. Saya nak tanya pendapat anda semua. Okey. Saya nak tanya pendapat anda semua. Baik. Saya ada tiga, satu persamaan dan tiga ketaksamaan. Okey? So, yang pertama, apabila V saya melebihi, okey, hal laju lepas. Okey? Hal laju lepas. Ini situasi yang pertama. Situasi yang kedua, V saya sama dengan nilai hal laju lepas. Dan situasi yang ketiga, hal laju saya kurang daripada nilai hal laju lepas. Okey, baik. Saya nak tanya pendapat masing-masing. Okey, kalau nilai hal laju lepas saya lebih daripada pengiraan kita tadi. Okey, ini saya gunakan yang tadi, yang bumi tadi, 112,000. So, kalau V saya lebih,
daripada nilai hal lanjut lepas ini, apa terjadi dekat saya ataupun objek itu? Awaklah, awak ada superpower. Okay? Awak boleh terbang naik ke atas. Apa terjadi kalau V awak lebih? Apa terjadi kalau V saya lebih? Ini idea. Okay? So, kalau V saya melebihi, okay? Kalau V saya melebihi, okay? Dengar? Dengar soalan saya tadi? Dengar, eh? Okay. Apa jadi kalau V saya lebih? Dapat mengatasi daya tarikan graviti. So, bila dapat mengatasi daya tarikan graviti, apa terjadi dekat saya? Ya, saya akan terlepas ke angkasa. Betul. Saya akan terlepas ke angkasa. Baik. Itu yang nombor satu. Situasi nombor dua. Hal laju saya sama dengan nilai hal laju lepas. Apa terjadi dekat saya? Apa terjadi dekat saya? Kalau saya punya laju sama. Cuba teka. Try saja. Saya tak kisah. Jangan segan. Apa yang terbuku dekat fikiran hati. Fikiran hati. Bagi tahu. Apa dia? Terapung lagi. Baik. Dari dekat. Terapung. Okey. Terlepas ke angkasa. Tidak. Kalau terlepas, lebih. Ini sama. Okey. Terapung itu dah dekat. Cuma lagi tepat kalau laju saya sama dengan laju hal laju lepas bumi, apa terjadi? Saya akan mengelilingi bumi dengan jejari R. Saya akan mengelilingi bumi dengan jejari ataupun nilai R saya. Okey. Nilai R. Maknanya, saya punya ni sama tau. Laju dia sama je. Tiba-tiba, pup, termasuk. Kan dah ikut sekali. Okay, ini bumi. Yeah? Saya dah naik. Tiba-tiba sama lah laju dia. Pum, saya ikut sekali. Clear? Macam awak terjun dalam sungai lah, di tengah laju. Kalau awak terjun dalam sungai dengan laju. Awak ikut sekali tak dengan air tu. Awak ikut sekali, betul tak? Okey, itu kalau sama. Dan yang terakhir, apa terjadi kalau hal laju saya kurang? Macam satelit yang kecil, yes, betul. Okey, so untuk melepasi, dia dah melepasi hal laju untuk mengatasi tarikan daya gravity. But how dia boleh maintain dekat atas? Dia pun ada dia punya hal laju. So, hal laju dia kenalah sama. Okey, vice besar adalah sedikit lebih supaya dia lebih setir ke atas. Sebab kalau kurang, dia akan start jatuh ke bumi balik. Yes, betul tu Aiman Fikri. Thank you very much. Okay, baik. Now, kalau hal laju saya kurang daripada 112,000, apa terjadi dekat saya? Dengan niat, dengan ada usahanya saya nak terbang naik ke atas. Okay, lepas ni. Tapi saya punya hal laju kurang. Jatuh ke bumi. Ia jatuh balik ke bumi. Jatuh balik ke bumi. Okay? So, menjawab ke tidak dengan definisi dia, kalau kita dapat nilai lebih, dapat nilai sama, dapat nilai kurang, macam mana? Ia bukan jatuh di tipe tangga, eh? Bukan. Itu lain. Ia dia tak naik sampai ke atas. Okay? So, itu yang terjadi apabila nilai kita berbeza. Baik, saya macam nak try satu soalan lagi dengan awak. Okay? Saya nak try satu soalan lagi dengan awak. Okay? Try buat satu lagi soalan. Okay. V tu ada nilai tetap ke cikgu? V yang tadi kita buat ke? V yang tadi kita buat. Okay.
nilai yang tetap tadi saya ambil daripada soalan yang kita buat tadi, which is dekat formula itu 2GM per R. Itu adalah kita punya yang tetap saya kaitkan dengan soalan tadi. So kalau nilai V saya berubah, maknanya diri saya yang bergerak. Okay, kalau nilai saya berubah based on nilai yang 112,000 tadi. Okay, yes, V tu tak tetap sebab saya yang tetap adalah yang belah kanan dari yang dekat formula. Saya relate dengan soalan tadi. Baik, kita try buat satu soalan. Okay, sebuah kapal angkasa, baik, sebuah kapal angkasa mengorbit bumi, okay, mengorbit bumi pada ketinggian, okay, 1500 km. Okay, berapakah laju lepas kapal angkasa? Baik, info yang dia bagi, G sama dengan 6.67 darab 10 kuasa 11. Okey. Jisim bumi dia bagi sama 5.97 darab 10 kuasa -24. Okey, dan R, okey, dan R dia bagi 6.37 darab 10 kuasa 6. Okey. Baik. Dia bagi info tiga ini. Okay, but kalau saya baca balik kat soalan, sebuah kapal angkasa mengorbit bumi pada ketinggian 1500. Maknanya dia dah dekat atas. Dia dah melepasi dah pun daripada bumi. Dah dekat angkasa. So, jom kita lukis. Okay, so ini adalah bumi kita. Okay, ini adalah bumi kita. Dan ini adalah kapal angkasa kita. Okey. Ini adalah kapal angkasa kita. Dia cakap apa? Mengorbit bumi. Okey. Mengorbit bumi. Okey. Pada ketinggian 1500 km. So 1500 km ini dari mana? Adakah dari permukaan bumi ataupun pusat bumi? 1500 km. Ya, betul. Daripada permukaan bumi. Okey, permukaan bumi. So tinggi daripada permukaan bumi dengan kapal angkasa kita adalah 1500 km. Okey? Yes. So now kita ada R, di mana ini adalah jejari bumi. Jejari bumi pula kat mana? Jejari bumi pula dekat sini. Okey. Ini adalah kita punya R. Baik. Dekat formula kita ada satu je R. Dekat formula kita ada satu je R, tapi dekat sini ada dua ketinggian. So bagaimana kita nak cari dia punya hal laju lepas? Betul tak? Macam mana kita nak cari? Okey, ini kita kira nak cari hal laju minimum mengatasi tarikan dari graviti untuk melepasi ataupun pergi terlepas ke angkasa. But now, case kita, dia dah terlepas dah pun ke angkasa. But macam mana dia boleh stay orbit? Ini saya kaitkan tadi Aiman Fikri, betul tak? Dengan satelit. Macam mana dia boleh stay orbit? Okey? Ya, betul. Kita kena tambah dua-dua ini. Betul. Kita kena tambah dulu ini. Formula yang sama, okey, di mana R adalah yang ini. Ini kita nak letak apa? Kita gunakan sebagai R kecil. Yes. Kita tambah jejari bumi
dengan ketinggian kapal angkasa dari permukaan bumi. And then kalau awak kira, masukkan nilai, awak akan dapat hal laju lepas untuk kapal angkasa. Okay, baik. So dengan kelajuan itu, dia dapat stay orbit ataupun mengelilingi bumi pada ketinggian 1500. Okay, jelas? Okay, ada yang bertanya tadi. Saya tengok balik ruangan komen. Apa beza? Okay, apa beza M kecil dengan M besar? Okay, baik. Kalau awak nampak GM1, M2 dengan GM besar, M kecil, adakah benda yang sama atau benda yang berbeza? Sama sahaja. Okay? Kalau M besar, maknanya jisim bumi. Okay? M yang kecil, jisim objek. Nampak? M besar, jisim bumi. M kecil, jisim objek. Apa saya cuba buat juga, kalau saya jumpa formula yang menggunakan M1 dan M2, okay? M1 saya suka ambil jisim jasad yang lebih besar. Dan M2 saya gunakan untuk jisim jasad yang lebih kecil. But those two things are the same. Jangan risau. Okay? 1500 tu H kan? Yes, H pun boleh diguna pakai. Jangan risau. Boleh juga. Okay? H pun boleh pakai juga. Yang penting awak kena tambah. Baik. R tambah R besar tambah R kecil. Ya betul, awak nak guna H pun boleh. Okay guys. Saya rasa sekian itu saja untuk petang ini bersama saya. Serba sedikit tentang hal laju lepas. Harapnya dapat bermanfaat. Okay, dapat membantu anda serba sedikit. Pada mereka yang tak faham, pada mereka yang nak ulang kaji, pada mereka yang dah tahu, dah power, tapi saja macam nak test lagi, ingat lagi ke tidak. Okay? Cikgu, KM tu, yes. Ha, kalau saya tak ada yang bertanya ni, saya pun tak terjawab. Yes. Dalam formula, ya. Yeah. Ini tukar kepada meter. Betul. Awak kena tukar kepada meter. Okay? Jawapan dia, awak try kira sendiri. Okay? Jangan lupa, ini kilometer. Yes, awak kena tukar kepada meter. Thank you for asking. Okay guys, itu sahaja petang ini bersama saya. Just saya nak remind, saya nak ingatkan. Okay? Jangan lupa, hujung minggu ini kita ada mega mampu skor. So, harapan saya tak berjumpa anda kat sini sahaja. Harapan saya pun saya nak berjumpa anda sekali lagi hujung minggu ini. Di Mega Mampu Skor, anda boleh buka IG PTTI online untuk tengok detail ataupun maklumat lanjut. Kalau lagi senang, buka aje www.mampuskorspn.com. Okay, daftar. InsyaAllah kita berjumpa tujuh minggu ini. Okay guys, sebelum saya tamatkan, saya minta maaf sekiranya ada salah silap, kekurangan daripada saya, terkasar bahasa ke apa, mengguris hati, maafkan saya. Dan selain itu, terima kasih banyak-banyak sebab sudi luangkan masa anda sebentar bersama saya petang ini. So, terima kasih lagi sekali. InsyaAllah kita berjumpa di lain hari, okay? So guys, stay at home, stay safe, selamat bersekolah dan selamat nak exam pada yang nak exam. Kita jumpa lagi lepas ini. Bye-bye. Assalamualaikum. Take care. Ciao.